OK， 等一下妈咪去载你。 你等一下啦，我去吃，然后打包给你吃一下啊，然后我就出发。啊，如果我慢一点，你等一下咯。可以。OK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 
Okay, seterusnya kita nak ke Airport Sibu. Ambil anak budang. Dah ya. Malam tu guys. Kami suasana hari ini. Hari itu public holiday. Esok nak undi. Banyak orang malam tu guys. Marilah mari mengundi.
First time ngundi ya, Made. Line up apa? You line up deh. Sini, masuk je. Oh. Masuk. Oh. Saya Gary Day. Di sana ni. Masih tu apinya. Nama, tapi tambah. Tapi, di sana sih bola, karena ya, mahatnya sih bola. Ya tarif masuk jalan. Tarif masuk. Kami pakai jalan shortcut. Pakai aplikasi film. Ya. Ini betul sekolahnya. Sekolah banji ya. Oh, yes, yes. Ini banji. Si, ini punya selongan. Yes. Ya udah besar sih, bos susah kau takut. Ini besar. Kau bapak umurnya? 21. Morning. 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 How are you lah? Okay. Okay ha. I'm having fun. Bini. Bini dekat Saint Anthony sana. Oh. Sama mama Saint Anthony. Masuk traffic jam, keluar pun sesak. Ini memang keadaannya. Tiap-tiap tahun macam ini. Oh, tengok ram-ram. Oh. Kereta pun sangkut habis. Oh iya, masuk dalam parik. Oh, nasib ada abang rela tolong. Aduh. Aduh. Kasihan. Tolong itu amoi lagi. Take off. Go hutan. Abang traffic pun. Ha. Di sana. Ini noh. Oh, sini noh. Okay, tuan, selamat bertugas. Hey, itu baru habis mengundi. Tak sempat saya nak masak. Jadi saya hari ini goreng nasi goreng kimchi. Jadi nasi sejuk yang malam tadi saya sudah masak. Sisa awal guys.
Ini saya punya homemade kimchi ya. Saya nak goreng nasi goreng kimchi. Oke. Saya masak simple je tu guys. Tu kimchi homemade. Ini saya buat punya kimchi sebulan lepas. Guntin-guntin kena guys. Ancur-ancur sikit. Nanti senang makan. Okey, saya panaskan kuali. Masukkan minyak. Banyak sikit. Nasi dan telur pula. Banyak. Kering. Nasi cukup banyak. Nasi best juga. Okey. Nasi sejuk malam tadi. Saya malam tadi memang masak awal nasi sejuk guys. Takut just in case pagi tu si sempat masak ke apa. Takut mula nasi goreng ke apa. Masak si banyak tu lah. Okay. Saya masukkan kimchi dulu. Masukkan telur 2 biji. Masuk telur 2 biji. Masuk kicap sikit ya. Ambilnya sampai kalau ya. Kecewanya kalau nawi sini kan. Waduh, kawan. Masuk garam sikit. Okay, Adi menyato sikit. Sikit saja. Terus ini taruh sikit-sikit. Ini yang nampak sedap sikit, merah sikit. Ini ada rasa bawang. Okay.
Tu. Okey, saya nak testing ini guys. Saya cuba sikit. Ni kimchi ya. Tu kimchi ya. Buat kimchi sikit guys. Nasi goreng kimchi itu. Makan dengan kiri itu sedap guys. Siwik, siwik yang macam tu. Kacaukan ya. Kemudian tabur atas nasi. Masuk lagi sikit kimchi. Nasi goreng kimchi. Sedap ini guys. Amira. Lapar pulang undi. Sempat memasak dengan ini. Sedap guys. Bila dimakan dengan siwik tu ah, memang cum. Sedap ah? Sedap. Ada kimchi. Kimchi kampung guys, bukan kimchi Korea. Sendiri bikin punya kimchi.